So good morning fam, please help me to vlog with me again. And I hope that we can do it again. Riding to Jowai no can happen. Bless her. Lovely. Just take a shortcut. Chupra. I gotta take a short break. Penny. I'm going to go to the house. Yeah, I got a little older. So I'm heading towards Mustem. Mustem is Jowai, so Mustem is 13 kilometers. Jowai ni tahu yuk hingga, ni telah yuk hingga. Takkan cerita. Oh, bay, takkan cengah nanti yuk. Oh, fay tak dikubam ni. Agar take a lift lah. Takkan cengah nanti. Oh, step yuk yuk nanti tak kapan lah. Wah, kita ke Cunong yo, Cunong Muria, tendang Muria ibu. Iya mau. Minta, mah, boleh cibon. Mbak Ulus Pak Nur kopi. Es krim, oma oi, jam aja es krim ni. Pak es krim tay bro. So ni tay, nanti wah muto. Tay ni tay bro, tuan itu, selain ini kau jadi rombom, and then check this view. Tay warong ni tuan hang ni yum tuan jauh ba jovi ni tay kata ko luti dang jengah ko ni tay yuk kacala ringye ba gabu ba sekilo ni bahar light ba kita tahu arjo layo tay mandalai jenok tipi ka tay kata layo cepat tu ikut tu ka tay kita tahu kamu tuah sajiri cah tuah sajiri layo kata tay cikta ko track dikejar tay piu pi cakmat mah.
Ranchkata tu ikat buat lai ngau kia lai buat kita bang mu. Dang off road. Tiada jat juta kami sudah jam. Oh. Selavi gulung lep krosi nanti. Tasyen buat dan senar tiga jam. Tanya. Miko. Tak ada usaha si Arli ke mountain crossing lebih boleh kata kau. Okey, dua hari saja. Dua hari saja ni. Dibeling lagi. Saya gini gelom, betul tak kelah. Betul dah boleh ya. Luti, kamu ni luti kau. Cenai ya. Jalan. Baik lok, baik gom cai ni. Wow, jengir kau. Dia bang aku kau. Dok halak bon bah kata. Dan kita mountainnya pini ni. Abi kikai log baik dia. Về em waterfall lên được không? Tại chúng ta chọn kê anh đã viewpoint này tại cái vi mệt đó mà best cơ trên em lúc vừa xuống bài ticket từ lại bà chụp video free vậy.